Welcome to London Paris YouTube. Ahí sale. Ahí bola. Debe bola. Tommy kok? Hah? Tommy. Saya untuk maju. Apa ya? Kok sang? Thank you.
Kaisang lurus bareng. Oh, lalu aja dong Niko. Iya, nak. Mayam. Oh, lah, Syari. Phải tô nó mau này sang. Làm được con nào nữa. Gerak-gerak khas. Milih balik tu nak sang. Milih balik oh. Milih kita dek balik oh. Stesen Petukaran Kelaluan Ampang dan Sri Petani. Pintu di sebelah kanan akan dibuka. You are now approaching
Merdeka. This is an interchange station with Ampang and Tadi tu ni aku cakap balik. Nampak sini ni om, buku bintang sikit di sini. Oh, kali tu dah. Kan? Oh. Ai token ku nun sang. Oh. Ini lo mak sini sang. Sorry.